Sekiranya anda ingin menukar kata laluan atau terlupa password untuk akaun Twitter sendiri, anda boleh menukar kata laluan tersebut ke kata laluan baru dengan mengikuti beberapa langkah yang kami kongsikan dalam video ini. Untuk yang baru nak log masuk ke akaun Twitter, pertama sekali pada laman log masuk ini, anda tekan saja pada forgot password yang terletak di bawah. Kemudian anda dikehendaki untuk mengisi maklumat akaun Twitter tersebut sama ada alamat email, nombor telefon atau nama pengguna pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan next. Selepas itu, jika anda mengisi alamat email, tandakan pada bulatan ini untuk membenarkan Twitter menghantar kod pengesahan bagi akaun Twitter tersebut. Jika sudah selesai, tekan next. Seterusnya, isikan saja kod pengesahan yang diterima pada ruangan yang disediakan ini. Sekiranya sudah selesai, tekan next. Selepas itu, anda boleh isikan kata laluan baru pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan change password. Pada bahagian ini, tandakan tujuan atau sebab mengapa anda menukar kata laluan akaun Twitter tersebut dari senarai yang diberikan ini. Sekiranya sudah selesai, tekan next. Akhir sekali, kata laluan baru berjaya ditukar dan akan terus log masuk ke akaun Twitter anda. Bagi anda yang sudah log masuk ke akaun Twitter dan berhasrat untuk menukar ke kata laluan baru, anda perlu pergi ke bahagian profil atau tekan saja pada gambar profil yang terletak di atas kiri. Kemudian pergi ke bahagian settings and support dan tekan pada settings and privacy. Pada laman ini, tekan pada your account. Seterusnya, tekan pada change your password. Jika anda masih ingat kata laluan lama, boleh terus isikan kata laluan lama dan yang baru pada ruangan yang disediakan. Selepas itu, tekan update password dan lengkapkan saja proses tersebut sehingga selesai. Manakala, jika anda terlupa kata laluan tersebut, tekan pada forgot password. Kemudian, anda dikehendaki untuk mengisi maklumat akaun Twitter tersebut sama ada alamat email, nombor telefon atau nama pengguna pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan search. Selepas itu, jika anda mengisi alamat email, tandakan pada bulatan ini untuk membenarkan Twitter menghantar kod pengesahan bagi akaun Twitter tersebut. Jika sudah selesai, tekan next. Seterusnya, isikan saja kod pengesahan yang diterima pada ruangan yang disediakan ini. Sekiranya sudah selesai, tekan verify. Selepas itu, anda boleh isikan kata laluan baru pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan reset password. Pada bahagian ini, tandakan tujuan mengapa anda menukar kata laluan akaun Twitter tersebut dari senarai yang diberikan ini. Sekiranya sudah selesai, tekan submit. Akhir sekali, kata laluan baru anda berjaya ditukar. Jadi setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ligi Jack untuk pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!